Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Nah, ini dia. Objektif kita hari ini ialah pasti komponen utama dalam penyediaan reka bentuk. Komponen utama ni ada tiga. Tapi cikgu nak awak tahu sekurang-kurangnya dua. Okay, tahu ni maksudnya dia boleh menerangkan. Apa dia alur keluar, apa dia medium, ya, apa dia uh, satu lagi tu. Kemudian boleh menghasilkan lakaran reka bentuk sistem fertigasi. Okey cikgu nak maklum pada awak sebenarnya semua yang kita belajar dalam reka bentuk ni reka bentuk dan teknologi ni semua tajuk ada lakaran. Okey sebab ini adalah teknologi yang baru. Jadi janganlah apa aa, rasa terkejut ataupun rasa malas-malas. jadi kena tahu semua topik kena ada lakaran lepas tu kena buat mockup ataupun model. Maksudnya itulah pelajaran yang awak akan uh, pelajari sepanjang belajar RBT tingkatan 1 sampai 3 ni. Ya, setiap kali mesti ada lakaran. Kenapa asyik melakar je? Itulah reka bentuk dan teknologi ya. Jadi awak dah tahu cikgu dah kenalkan pada awal-awal dulu dalam tajuk bab 1 dunia reka bentuk. Reka bentuk ni ialah kita nak menghasilkan idea dalam bentuk ilustrasi ya. Jadi kita kena melakarlah. Sama juga dalam tajuk fertigasi ni. Jadi modul pembelajaran buka page 57 hingga 63. Okey lihat pada nota yang minggu lepas. Okey minggu lepas ni ya, cikgu terangkan ada tiga komponen utama ni iaitu sumber, medium dan alo keluar. Okey setiap satu ni ada dia punya bahagian-bahagian dia. Sumber ni apa? Dalam tu ada apa? Dalam tu ada tangki nutrien dan ada larutan A dan B. Apa dia larutan tu ya? Kemudian ada air. Kita tengok siapa yang masuk. Okey, siapa yang baru masuk tu, nanti isi kehadiran ya. Ah, ha, cikgu letakkan kehadiran dekat dalam ni. Okey, dalam apa? Chat. Betul cikgu tak kau oh, lupa. Okey, kita sambung. Ah, ha. kemudian pergi kepada komponen yang kedua ialah medium medium ni kita tak gunakan tanah eh macam kita tanam sayur macam tanam uh, apa uh, dekat tanah tu kan uh, tak gunakan kaedah tu kita gunakan uh, bahan medium yang baru iaitu cocopeat iaitu bahan yang hasil daripada apa ni proses kelapa ni dan sekam padi kelapa ni diproses kemudian dia menjadikan coco cocopeat okey kemudian yang ketiga ialah alur keluar. Alur keluar ni apa? Iaitu pipe peladang. Apa dia pipe peladang? Pipe peladang tu ada macam-macam. Ada macam jenis pipe yang besar, ada yang kecil. Ha, pipe apa tu ya? Dan set penitis. Yang ini yang beza daripada pipe peladang. Ha, set penitis yang cikgu ambil yang gambar ni. Ini gambar set penitis. Ha, eh. Kalau google awak akan nampak bentuk dia macam apa ni. Sebab kita tak boleh sentuh kan? Jadi kita cuba nampak gambar dia macam itu. Ini adalah alo juga, sejenis pipe juga tapi jenis kecil Kemudian dia cocok dia, dia punya jarum ni Okay macam muncung tajam tu ke dalam akar, eh, ke dalam tanah Ke dalam koko pit tadi tu aa, Supaya air dapat mengalir secara menitis aa, Bukan siram macam kita siram kereta tu bukan ya Dia macam air tu akan menitis, menitis tapi tanah akan basah Okay seterusnya ya Kita rujuk pada aa, buku teks dalam buku teks ni lengkap sangat. Semua ada ya. Kalau cikgu tak mengajar pun awak baca sendiri pun boleh. Jadi apa dia sistem fertigasi ni sebenarnya ya. Sistem fertigasi ni ialah sistem kalau awak tengok dalam gambar ni dia sangat sistematik. Okey minggu lepas cikgu dah tunjukkan satu video kan. gambar macam mana fertigasi ni dibuat secara komersial. Maksudnya untuk pertanian yang menghasilkan pengeluaran secara besar-besaran. Itu namanya komersial. Jadi dia perlukan tempat yang rata macam ni lah. Ha, rata. Kemudian disa disalurkan daripada tangki ni. Ada pipe ladang. Ha, ni dia sebut pipe ladang ya. Ha, ni pipe ladang PVC ni. Kemudian ada set pernitis ha, daripada pipe ladang ni. Disalurkan ke polybag-polybag ni dengan set pernitis. Ha, itu gambaran dia. Ya. Ha, itu namanya fertigasi. Ini bahan-bahan dia. Dalam polybag ni bukan tanah. Dia adalah kokopit ataupun sekam padi. Ha, yang ini. Okey, manakala tangki ni pula ialah baja. Okey, baja A dan baja B memang khaskan dihaskan untuk sistem fertigasi. Dia bukan baja biasa ya. Biasanya dia baja dalam bentuk air dan dimasukkan dalam tangki. Okey, jadi kita dah kenali asas-asas dia dah kenal apa bentuknya ya. Awak nak tahu apa nak belajar selepas ni, kita kena kenali dulu reka bentuk dia, apa dia punya bahan-bahan uh, yang digunakan atau komponen-komponen dia. Cikgu dah terangkan minggu lepas kalau fertigasi ni ialah sistem yang melibatkan apa? Penanaman dan pengairan. Betul tak? Betul tak? Pembajaan dan pengairan kan? Penanaman ni menggunakan baja dan air dalam masa yang sama. Baja dan air pada masa yang sama. Jadi baja tu diletakkan dalam tangki. Ha, tangki ni. Okey baja A dan B ni berserta dengan air. Jadi maknanya dia akan menyalurkan budget air tu serentak ya, pada setiap tumbuhan ni menggunakan timer. Okey, kita terus pada sistem. Okey, sebelum-sebelum ni ya, sebelum ada fertigasi yang diwarwarkan sekarang ni, sebenarnya dah banyak sistem tu dalam uh, apa teknologi pertanian ya yang disebut sebagai hidroponik. Hidroponik ni lah tanaman penanaman tidak menggunakan tanah, dia menggunakan air ya. Jadi kat sini cuba tengok. Dia ada banyak ya. Teknik aliran dalam, teknik aliran cetek, teknik takung, pasang surut, aeroponik dan akhir sekali ialah pengairan titis. Yang inilah yang kita belajar untuk tingkatan satu. Yang lain-lain ni cikgu akan terangkan saja tapi biasanya dia tak masuk dalam peperiksaan. Yang khusus masuk periksa ialah sistem hidroponik iaitu cabangnya sistem pengairan titis ataupun fertigasi yang cikgu tunjukkan gambar ha, ni lah. Nah, ni Okey, dalam peperiksaan nanti mungkin tingkatan 3 ada PT3 tahun depan, dia akan tanya pasal sistem fertigasi. Okey, sistem fertigasi iaitu pembajaan dan pengairan dalam masa yang sama secara serentak. Okey. Kemudian kita tengok ya. Ah ni dia punya contoh yang hidroponik yang lain, -lain lah Ini airan cetek, maksudnya air ni lalu saja dekat akar ya. Yang ini aliran dalam akarnya terendam terus dalam Tangki sini. Okey kemudian teknik takung. Dia takung lepas tu dia akan tukar air tu supaya tak berlaku pembusukan pada akar dan pasang surut. Air ni pasang dalam masa setengah jam lepas tu dia kosongkan semula tangki ni. Okey empat teknik yang popular dululah ya. Yeah. Okey tengok siapa yang masuk. Aikar. Okey Aikar cikgu dah mula dah. Okey, buka modul Haikal ya. Buka modul, buka buku teks yang ada. Okey, kita sambung. Jadi cikgu mana? Buku teks ya. Okey, ini cikgu terangkan sekali. Dan ini akhir, kaedah aeroponik Yang ini menggunakan uap. Ini semburan. Semburan dalam tempoh setengah jam sampai akarnya basah. Okey, kemudian dia akan matilah. Ini pun menggunakan timer ataupun sistem elektrik ya. Jadi ini adalah kaedah-kaedah hidroponik yang lain. Kita nak belajar khusus kepada uh, yang ini. Okey, teknik pengairan titis. Yang ini cikgu akan terangkan lebih lanjut apa dia komponen yang terlibat dalam sistem uh, pengairan titis ini, ya. Yeah. Okey. Jadi ini yang paling berkesan. Teknik ini yang paling berkesan, campuran air dan baja ni menyebabkan pokok boleh tumbuh dengan subur dan lebih besar berbanding teknik-teknik yang lain. Okey, apa tujuan vertigasi ni? Cikgu dah terangkan minggu lepas. Jadi cikgu terus pada komponennya komponen ya. Uh, ini kaedah SPH. Aa. kalau awak lalu ke apa? Teluk Datuk Kalau ya. Teluk Datuk kan. Pernah lalu sana kan? Nak pergi kelang kan? Awak nampak benda ni. Okey, ini adalah sistem perlindungan hujan. Struktur perlindungan hujan. Okey, dia tujuannya untuk mengelakkan daripada pancaran matahari terus kepada tumbuhan tu. Ini adalah pilihan. Biasanya ni kos tinggi. ya. Aa, jadi kalau aa, digunakan aa, sistem struktur pelindung hujan ni, biasanya dia nak hasilkan tanaman yang aa, banyak ataupun secara komersial. Dia nak pastikan semua tanaman tu bagus dan tidak rosak. Sebenarnya boleh pakai ataupun tidak boleh. Ataupun kita tak nak pakai. Yang ini pun kita dah belajar pada minggu yang lepas. Ya. Cikgu dah buat pembandingan aa, kita nak gunakan ataupun tidak. Sebabnya struktur perlindungan hujan ni dia uh, mahal, harganya mahal. Tapi dia punya kualiti tumbuhan uh, lebih baik dan uh, hasilnya lebih banyak. Okey kemudian, ini okay, tanpa perlindungan hujan. Uh, terbukalah sama juga sistem fertigasi. Tapi dibiarkan saja kena hujan, kena panas. Jadi kemungkinan besar baja tu akan bercampur aduk dengan air hujan menjadikan pokok tu tak boleh sama besar dengan yang gunakan struktur perlindungan hujan dia. Kalau kita bandingkan, mungkin pokok ni lebih kecil berbanding yang pakai penutup tu. Ya. Jadi ada banyaklah kelebihan dia. Kita dah buat perbandingan pada minggu yang lepas ya. Okey, ini adalah jadual perbandingan. Aa, sistem fertigasi yang cikgu terangkan tadi. Sistem konvensional ni maksudnya sistem biasa. Macam kita tanam durian, macam tanam rambutan, Nah itu contoh dia. Tanam di atas tanah Okey. Jadi inilah perbandingan sistem fertigasi yang tidak menggunakan tanah dan satu lagi sistem konvensional yang menggunakan tanah. Ha, itu beza dia. Jadi awak kena tahu ataupun buat nota sikit fertigasi ni yang kita belajar ni. Sistem hidroponik ni. Cabang sistem hidroponik. Manakala konvensional ni kaedah biasa yang kita guna sebelum-sebelum ni untuk tanaman-tanaman yang biasa. Contohnya macam tanam rambutan, eh, tanam durian. Jadi beza eh cara penanaman ataupun sistem dia adalah sangat berbeza. Okey jadi kita terus pada komponen. Ah ha, yang ini cikgu nak terangkan ni hari ni ya. Jadi kita pergi pada komponen utama sistem fertigasi. Ada tiga komponen utama. Okey iaitu sumber media dan alur keluar. Jadi awak kena tahu tau bahagikan yang mana sumber, yang mana media, yang mana alur keluar. Okey, kita pergi pada komponen pertigasi komersial. Okey, awal-awal tadi cikgu dah tunjukkan. Ini adalah tangki ya. Ha, ini tangki. Tangki ni berfungsi untuk menakung larutan. Okey, menakung larutan. Okey, cikgu akan pergi kepada gambar seterusnya. Ini adalah pam air. Ha, ini kalau awak nak tengok contohnya macam pam ikan kat rumah kan. Kalau siapa yang ada aquarium, awak tengok. Ha, itulah pam yang digunakan untuk sistem ni sama cuma saiz dia saja yang berbeza lebih besar pam tu lebih besar dia punya kuasa dia okey jadi pembeliannya bergantung kepada keluasan tapak kalau misalnya kita perlukan tapak yang luas ambil satu hektar kita perlukan pam yang lebih besar supaya dia tidak menanggung beban yang banyak okey kemudian yang ketiga penitis ah inilah cikgu sebut tadi ya penitis kalau tengokkan dia kecil saja. Ini penitis ni dia seperti apa? bahan dia daripada daripada bahan plastik. Okey, kemudian disambung dengan nipple ni ya. Okey, dia adalah bahan yang memang disebut sebagai nipple. Ini adalah penitis. Okey, biasanya dia tebuk dia, dia dimasukkan ke dalam um, apa ni? Bahan medium, medium kokopit pit tu. supaya dia terus pergi kepada akar. Okey. Kemudian seterusnya ada penapis. Okey, penapis ni pentinglah sebab penapis ni sebab kita gunakan sistem tangki ya. Kita tak tak nak ada benda asing masuk ke dalam a uh, apa ya? salur-salur tu. Jadi kena ada penapis supaya pengalirannya lancar. Pengaliran air baja tu menjadi lancar. Ya, mesti ada penapis. Kemudian ada pengatur masa ataupun disebut sebagai timer. Biasa kat aquarium kita yang ada ikan tu tak ada timer ni ya Tak ada sebab kita hanya biarkan saja dia hidup Timer ni kadang-kadang kita guna pada sistem elektrik kat rumah Contohnya kita nak hidupkan uh, lampu tu setiap pukul uh, 6 petang, eh 7 petang sampai pukul 7 pagi ha, Dia akan nyala, automatik lepas 7 pagi dia akan padam sendiri ha, Ini kegunaan alat pengatur masa ataupun timer Sama juga untuk kegunaan fortigasi ni ada ha, gunakan contohnya dia nak hidupkan pukul 9 semasa siram pokok pukul 10 dia akan mati jadi dia setkan seperti itu ya jadi pentinglah pengatur masa ni sebab dia tak nak gunakan tenaga manusia bila fertigasi ni dia kurang menggunakan tenaga manusia okey seterusnya ialah paip ladang okey paip ladang cikgu sebut banyak ni ya kalau tengok kat rumah pun boleh awak nampak paip kat depan rumah tu awak nampak ada soket sama ada siku, sabudana, <coughs> ya? ada tisam, ada injap. Kini okay, ini untuk penahan untuk matikan saluran tu. Dia ada bahagian untuk uh, matikan matikan air mengalir. Bahagian penyambung ada macam-macam jenis. Penyambung bentuk L, penyambung bentuk T dan penyambung lurus. okey ini antara bahan-bahan yang digunakan untuk penyambungan pipe. Ya, pipe tertia. Yang ini pipe sekunder. Nanti kita tengok dulu kat mana pipe tertia kat mana pipe sekunder ya apa dia benda tu kenapa cikgu sebut sini pipe sekunder ni kat mana Pipe tertia ni kat mana ya okey seterusnya ialah mesti ada bekalan elektrik sebab apa kita gunakan timer okey kita gunakan pam semua tu menggunakan uh, kuasa elektrik dan sumber air mestilah sumber air yang bersih uh, nilai pH yang sesuai 5.5 hingga 6.5 supaya kualiti air tu uh, bagus untuk pertumbuhan uh, pokok. Biasanya sumber airnya ialah dari sungai, kolam, tasik dan telaga ya. Okey, ni adalah keperluan asas. Okey, keperluan asas, ah uh, tengok sini. Kita tengok dalam uh, nota ni dalam tangki tu uh, ada dua uh, bahan ya iaitu larutan stok A, larutan stok B. Kalau kita pergi kedai bunga ataupun pokok-pokok nursery tu aa, Kita akan tanya mana baja fertigasi Dia akan tunjukkan aa, baja A dengan baja B aa, Ini memang bahan utama dia Kemudian um, lah okay, Yang itu tadi pada larutan stok lah Tangki ni pun ada dua Tangki A dengan tangki B Biasanya nanti dia akan campurkan Jadi aa, satu pengaliran sajalah ya, Dua bahan keperluan asas ni Dalam fertigasi Okey, jadi ni cara penyediaannya. A dengan satu tangki, B satu tangki, kemudian tangki C ni dia akan campurkan dalam sukatan yang sama. Cikgu tunjukkan gambar ni lebih mudah ya, lebih mudah faham. Okey, kemudian media tanaman. Okey, media tanaman ni a kategori yang mana? Aa, kita cuba tengok modul. Tengok pada modul, aa, tadi cikgu dah tunjukkan kalau sumber tu ada dua, iaitu ada tangki, dalam tangki tu ada larutan A dan B serta ada air. Itu adalah kategori komponen sumber. Yang kedua ialah medium ataupun uh, apa medium maksudnya pengganti tanah ya, eh, pengganti tanah. iaitu kokopit dan sekam padi. Kokopit seperti dalam gambar raja ni dan sekam padilah. Okay, dia adalah campuran uh, apa ni? bahan buangan daripada padi tu. Okey, kita pergi semula pada uh, buku teks. Okey nanti cikgu tunjukkan. Cikgu akan bagi nota nanti pada hujung kelas sebab supaya awak senang nak buat rujukan ya. Jadi cikgu tunjukkan ini semua telah kita cikgu terangkan tadi. Okey kita pergi kepada medium. Okey medium. Medianya ialah kokopit ya kokopit. Okey tadi kita tengok buku teks. Okey, media tanaman. Media tanaman ni ialah pengganti tanah. Okey, kita tak dapat sentuh benda ni. Benda ni ada dekat bengkel tapi cikgu tak dapat tunjukkan pada awak. Uh, boleh google lah. Okey, benda ni macam mana. Kokopit ni macam mana eh. Tapi cikgu dapat tunjukkan dia punya gambar saja. Okey, ni adalah bentuknya pengganti tanah. Sebab akar tu perlu media untuk memegang ya. Supaya dia tidak uh, tercabut ataupun Mudah membesar ya. Jadi kita perlukan media pengganti tanah. Kemudian perlu ada biji benih lah. Ha, takkan kita nak tanam kokopit ya. Kita kena ada biji benih. Okey biji benih ni apa-apa saja. Ha, boleh jadi cili ya. Ha, tembikai susu dan macam-macam lagi. Ha, tanaman lain contohnya tomato ya. Peria. Semua tanaman-tanaman yang ha, boleh ditanam secara komersial. Okey tanam sendiri pun boleh ya. Kalau nak buat sendiri pun boleh tak semestinya untuk dijual lah. Okey ini alat pengukur. Alat pengukur ni untuk menguji kualiti air. Ha, kita nak pastikan air yang kita gunakan tu air yang uh, mempunyai pH dan uh, yang sesuai lah. Ha, jadi alat digunakan namanya ialah pH dan EC meter ya. pH meter ni untuk uh, menguji al tahap alkali dalam Aa, tanah dalam air itulah manakala ini untuk kualiti air kualiti air okey seterusnya jenis tanaman ya pemilihan ni sesuai yang Encik Guru katakan tadi kita boleh pilih aa, tanam cili ke tomato ke dan macam-macam lagi ya biasanya biji benih ni sebelum kita pindahkan ke apa sistem fertigasi yang betul tu kita semai dulu semai dalam dulang dulang dia dah hidup, dah bercambah lebih kurang seminggu. Baru kita pindahkan ke dalam polybag. Okey, biasanya dua minggu kot. Ha, dua minggu ni, agak-agak pokok yang dah sedang-sedang besar, yang boleh hidup, kita akan pindahkan dalam polybag. Bukan terus letakkan biji benih dalam polybag. Sebab apa nanti kita akan kerja dua, tiga kali untuk mengganti pokok kalau ada yang mati. Jadi, lepas semai, pokok tu dah betul-betul nak hidup, baru pindah dalam polybag. Okey ni pemilihan tapak. Okey tapak tu hendaklah rata ya supaya air dan baja tu mengalir sama rata. Kalau kita letak tempat yang tinggi ya, tempat yang tinggi, ada yang dalam pula, yang mungkin yang dekat dalam tu yang rendah, tanah yang rendah mendapat air yang lebih. Manakala yang tinggi tu yang kita letak dekat atas aa, tembok ke mungkin dapat air yang baja yang kurang. Ataupun mungkin tak sampai langsung air pada dia. Mungkin tekanan air tak sama rata. Okey, sumber air. Sumber air mestilah yang menggunakan pH yang betul ya, supaya pokok tu tahan lama. Lasak. Ya. Kemudian anggaran kos. Ha, ini penting. Kalau nak kirakan fertigasi ni kosnya memang tinggi pada awalnya. Pada awalnya ya. Jadi masa bagi jawapan nanti dalam perperiksaan. Sistem fertigasi ni kosnya tinggi pada awalnya tetapi kalau dikira pada akan akan datang dia makan kos yang rendah kerana kita tak perlukan pekerja pun untuk menyiram pokok. Hanya perlukan timer saja. Kalau timer rosak baru kita ganti yang lain. Jadi tak perlukan setiap hari ada orang siram, tak perlu. Cuma kita tengok sesekali lalu-lalu tengok aja. Ya, jadi tak perlu pekerja yang ramai berbanding kaedah konvensional ataupun kaedah biasa. Kaedah biasa kena siram hari-hari, pagi, petang, pagi, petang kan? Tapi yang ini kita perlu siram uh, menggunakan timer sahaja. Letak timer berapa kita nak pergi shopping waktu tu pun boleh. Dia akan gerak sendiri. Okey seterusnya pengurusan sistem pengairan. Okey kaedahnya cikgu terangkan tadi percikan, kabus dan pengairan titis. Okey uh, ni maknanya sistem pengairan ni kaedah kita nak pilih lah ya. Ada tiga jenis pengairan. Pengairan percikan, kabus dan pengairan titis yang kita gunakan tadi ialah pengairan titis. Semuanya boleh digunakanlah ya. Okey, cikgu tunjukkan yang ini kaedah pengairan percikkan. Okey, semburan dia lakukan ke atas udara eh. Semburan maknanya uh, dia akan rata. Okey, dia akan berputar sebanyak 360 darjah ya. Diputar-putar-putar dalam masa mungkin setengah jam dan aa, dan pastikan pokok semua kena air lah ya ni set kaedah pengairan percikan kalau kabus pula aa, dia sama dengan pengairan renjis tapi halus dia punya semburan tu dia punya nozzle ataupun muncung dia tu lebih halus menjadikan dia seperti wap okey macam kabus uh, wap macam wap ya jadi aa, biasanya banyaklah digunakan di Cameron Highland supaya kabus ni kan dia saiznya lebih kecil kan lebih halus kan dia akan sampai ke banyak tumbuhan. Okey dan pengairan titis yang ini kita belajar ni vertikasi ni dia terus sampai ke akar pokok. Yang ini lebih baik kerana apa dia tak ada pembaziran. Tak ada pembaziran baju tersebar ke tanah. Dia terus pergi kepada akar pokok tu. Jadi kaedah ni memang yang paling terbaiklah pengairan titis. Okey kita dah sampai kepada Uh, sistem uh, sistem yang kita nak belajar ni ada berapa jenis ya? Jadi kat sini kan sebenarnya ada dua jenis lah. Dua jenis. Yang kita nampak ni jenis satu lah. Dia bentuk gegelang ya. Gegelang. Dia bentuk bulatan. Ha, bentuk bulat. Walaupun bentuknya bukan bulatan tapi disebut kaedah gelang ya. Okey cikgu akan terangkan kemudian. Jadi sebelum tu kita tengok sekejap modul. Okey. Uh, setakat ni ada nak tanya tak apa-apa? Ada apa nak tanya tak? Tak ada cikgu. Cikgu terangkan laju sangat ke? Tak. Okey boleh eh. Sebenarnya benda ni benda yang asas saja ya. Jadi cikgu kena terangkan laju sikit lah. Ha, yang dia awak kerja awak ialah membuat nota yang lebih ringkas. Jadi kita ulang balik sikit. Dalam keperluan asas ni ada beberapa perkara yang penting ya. Pertama ada tangki ya. Tangki. Tangki ni ada dua. Satu tangki A, tangki B. Tangki A untuk letakkan aa, baja set A. Ta, aa, B pula untuk letakkan baja set B. Nama dia memang itu. ya. Kemudian kita perlukan satu lagi tangki yang lain, yang besar lebih besar sebab kita nak gabungkan aa, dua ni, A dengan B ni. Kita akan campur dua ni dalam satu tangki yang disebut tangki C lah ni. Ha, yang disebut baja fertigasi. Dalam dia dah ada baja AB dengan sukatan yang betullah. Biasanya memang ada jual di pasaran. Cikgu dah ringkaskan nota ni supaya nanti bila awak baca, awak ingat balik apa yang cikgu terangkan. Ya? Kemudian ada media tanaman. Media tanaman ni pengganti pengganti tanah. Kita tak gunakan tanah. Media tanaman kat sini ialah cocopeat. Ya, koko ni daripada sabuk kelapa dan yang ini ialah sekam padi. Sekam padi ni ialah uh, bahan lebihan daripada uh, padi lah. Kan kita lepas ambil hasil tu banyak dia punya apa? Mana pun kita nak sebut apa? Ada ah, buat penyapu ada macam-macam tu kan. Kita sebut sebagai sekam padi. Kemudian mesti ada biji benih. Uh, pastikan dia berkualiti, tak ada penyakit. Okay, kita kena semai dulu ada had, tumbuh dah 2 minggu baru kita boleh pindah ke uh, dalam polybag okey biji benih jadi lepas ni uh, okey untuk tanaman satu tak payah cari biji benih kita akan buat model saja tak payah berkaitan dua esok kena cari biji benih okey kemudian ada lagi satu alat pengukur, yang ini tak dekat rumah pun tak apa ya uh, yang ini kalau dalam industri ataupun yang per, pengeluaran secara komersial ah dia perlukan benda ni sebab dia nak pastikan kualiti tumbuhan tu mestilah yang apa terbaik. jadi kena ada alat-alat ni untuk mengukur tahap kualiti air. Okey, seterusnya pemilihan sesuai dengan suhu ya masa nak pilih tanaman tu. Kalau awak nak tanam kat rumah, nak tanam strawberry dan cuaca kita sekarang ni yang panas ni sesuai ke? Tak sesuai kan? Jadi tengok tanaman apa orang nak tanam. Kalau cili, tomato ya, ha, itu sangat sesuai dalam keadaan kita sekarang ni. Jadi boleh tanam, kena pastikan sesuai dengan persekitaran. Persekitaran tu apa? Suhu keliling, kelembapan udara dan tahap pengurusan. Ini contoh tanaman ya. Okey pasal pengurusan tapak tadi, cikgu dah terangkan. Tapak mesti rata, sumber air yang bersih. Anggaran kos. Ha, yang ini kena pastikan masa buat ayat esok jawapan awak modal permulaan adalah tinggi pada awalnya. Pada awal eh, sebelum mula projek tu modalnya agak tinggi. Tetapi pada pengurusan-pengurusan biasa dia adalah kos yang paling murah. Okey. Kita pergi pada pengurusan sistem pengairan. Yang tadi tiga lah. Cikgu tak ada letakkan gambar. Tapi boleh bayangkan, kalau percikkan tadi, dia gunakan nozzle juga tapi bentuk dia seperti air hujan, dia lebih kasar. Kalau kabus ni, dia punya nozzle-nya lebih halus. Ini beza dia. Ya? Yang ini seperti air hujan, yang ini seperti kabus. Ini sesuai untuk tanaman sayuran lah macam Cameron Highland tu. Kemudian yang kita nak guna sekarang ni, yang inilah yang paling mudah untuk keadaan macam kita ni tanah yang rata ya kita gunakan sistem pengairan titis sebabnya baja tu akan terus pergi kepada akar ya jadi uh, elakkan dia dapat mengelakkan pembaziran baja okey biasa tanam media tanaman dia ialah kokopit lah untuk pengganti tanah Okey ni tadi gambaran tentang langkah-langkah pemasangan sistem fertigasi. Okey yang ini tadi dalam gambar rajah dalam buku teks tu ditunjukkan tunjukkan contoh. Biasanya soalannya, soalan uh, untuk ini dia keluar pada bahagian C. Okey, soalan bahagian C. Bahagian C ni ialah soalan uh, macam mana kita nak menyelesaikan masalah. Biasanya soalannya lebih panjang. Contohnya langkah-langkah pemasangan sistem fertigasi. Cikgu nak ingatkan sekarang ni uh, mungkin soalan ni dipilih untuk soalan akhir tahun. Jadi cuba praktikkan untuk menjawab langkah-langkah ni dengan sistematik. Okey, langkah pertama, sediakan lakaran. Ha, ya? Cikgu belum ajar lakaran lagi, tapi dalam langkah-langkah ni disebutkan pertama ialah sediakan lakaran reka bentuk fertigasi. Tadi cikgu cuma beritahu bentuk lakaran tu bentuk segi empat kan? Ha, itu lakaran dia. Lepas tu potong pipe poli. Potong pipe poli. Pipe poli tu yang warna hitam tu. Yang macam pipe kat dapur rumah kita tu kan? Warna hitam tu pipe poli. Kemudian membuat lubang untuk nipple. Kemudian menyediakan set penitis. Okey, bila cikgu sebut nama komponen-komponen ni, cikgu harap awak boleh bayangkan benda tu apa. Lepas tu menyambung pipe tertia kepada penitis. Okey. Kemudian penyambungan pipe tertia kepada pipe sekunder disambungkan tadi. Kemudian pemasangan injap penahan supaya air dapat dihentikan kalau ada berlaku kebocoran Kemudian dia melengkapkan dengan pipe tertia. Okey, kita ada T2 eh, sekunder dengan tertia. Kemudian, penyambungan saluran air ke pam air dan masukkan ke pam air ke dalam tangki nutrien. Okey, pemasangan pam air pada alat pengatur masa dan melengkapkan penyambungan sistem pengairan pada tangki. Okey, jadi kalau gambaran macam ni susah nak hafal. Kita nak tengok pada gambar rajah dia. Sebab yang ini tak ada praktikal. Ya, tak ada praktikal. Cikgu akan tunjukkan dalam bentuk gambaran sahaja. Okey, dalam buku teks tu dah cukup sempurna gambar dia. Ha, yang ini cikgu sebutkan tadi ya. Mula dengan potong pipe poli. Ha, ini. Ini pipe poli. Okey, warna hitam ni ya. Aa, kena ukur dulu supaya tidak berlaku pembaziran. Ukur dulu. Kemudian potong ya. Potong aa, menggunakan alatan yang sesuai. Okey, kemudian barulah buat lubang. Ini nipple nama dia ya, nipple. Lubang ni tujuan dia untuk masukkan nipple ni lah saluran. Ya. Okey, kemudian daripada nipple ni sambung kepada set penitis. Ini mana kita readykan dulu dia punya saluran tu. Okey, tak apa. Kita tengok dulu, tengok saja. Nanti kat sekolah bila bersemuka cikgu akan tunjukkan sistemnya, ya. Okey, ni cara menebuk dia. Okey. Lepas kita dah tebuk gunakan skru, baru kita masukkan nipple dekat bahagian pipe tadi tu. Okey, kemudian ha, ni penyambungan pipe sekunder lah. Ha, pipe sekunder. Ha, ni bentuk apa tadi ni? Bentuk L ya. Ha, pipe bentuk L. Penyambungan bentuk L. Sambung supaya kita dapat bentuk seperti atas ni, rajah ni. Ha, ni ya. Dekat sini kita gunakan uh, pipe set apa bentuk L tu supaya kita dapat bentukkan dia seperti dalam gambar rajah ni. Kalau kita buat lurus saja, kita takkan guna, kalau kita tak gunakan uh, semua penyambungan seperti ni, contohnya siku 90, injak penahan ni, T sama tak gunakan semua ni, kita takkan dapat bentuk seperti ini. Okey. Kita takkan dapat bentuk seperti ini. Sebab itu penting semua penyambungan-penyambungan seperti siku 90 darjah, injap, tee sama ni supaya kita dapat uh, membentuk ataupun uh, sistem ni menjadi lebih cantik dan sistematik. Itu tujuan gunakan penyambung. Penyambung yang sesuai. Okey, dapat tak gambaran dia? Tapi untuk projek awak, awak tak gunakan benda ni ya, tak gunakan siku 90 darjah, tak guna. Cuma perlu tahu saja kedudukannya di mana. Siku 90 darjah biasanya dia nak bentukkan siku 90 darjah. Dia nak bentukkan 90 darjah. Manakala bentuk T sama ni untuk buatkan dia jadi cabang lah. dia biasanya T sama ni bentuk T huruf besar tu. tujuannya dia dapat pergi kepada dua bahagian. Dia akan pergi ke cabang. Dua cabang. Okey. Sekudang gunakan lagi pipe penyambungan bentuk L ataupun 90 darjah ni supaya dapat bentukkan segi empat seperti dalam gambar rajah. Okey, itu adalah bahagian-bahagian penyambungan. Okey, seterusnya cikgu terus lagi. Jadi kita kena tengok sebenarnya benda ni macam mana eh. Ha ni penahan tadi. Ha, untuk matikan air. Kalau bocor ke apa, ha, kita gunakan penahan ni. Macam kita tutup paip, eh macam kita tutup paip, kita tutup penahan, maknanya air takkan mengalir. Okey, inilah paip tertia. Okey, Maksudnya kemasan menggunakan penyambung L untuk membentuk ini semua adalah sistem pipe tertia. Sekunda tadi tu daripada tangki pergi ke sini. Sampai sini sekunda. Okey. Yang sekarang ni cikgu tunjuk ni yang ada set penitis ni ialah uh, pemasangan pipe tertia. Maknanya dia penyambungannya lebih kecil. Uh, hingga sampai ke set penitis. Ya. Okey dapat tak? Jadi kena tengok balik ya. Yang mana sekunder, yang mana tertia. Okey ni pula sambungan pam. Ha, pam air ya kepada paip poli. Pam air ni kedudukannya dia berada dalam tangki tu. Ya, dia berada dalam tangki. Uh, mana kita kena pasang dululah sebelum kita masukkan apa ni pam. Kalau kita letak buat dalam air nanti uh, susah kita nak uruskan. Jadi kita kena buat di luar dulu penyambungan salur air. Uh, baru kita masukkan ke dalam tangki. Okey, ini kedudukan dia. Ya, ini tangki yang dah bercampur a uh, baja A dengan baja B tadi tu. Sambungkan. Okey, ini menggunakan siku 90 darjah. Okey, ini uh, penyambungan paip sekunder ya, sekunder. Kalau tertio tadi yang atas ni, Tertio ni okey yang ini ya, dia dah berada di uh, tempat yang rata. Yang ada set penitis ni adalah penyak pemasangan paip tertia. Sekunder ni dia berada pada tangki. Bermula daripada tangki ni sampai ke ujung tadi itulah. Okey nampak tangki ni ada pam air, ada paip poli, ada siku 90 darjah. Ini pandangan daripada luar. Okey nampak tak? Ni pam airnya. Ya. Okey. Seterusnya pengatur masa. Pengatur masa tak boleh rendam dalam air ya sebab dia ada elektrik. Jadi pengatur masa dia berada di luar. Okey berada di luar pemasangan pam air pada alat pengatur masa. Jadi dia pasangkan dengan caranya ikut arahan. Kemudian diletakkan uh, saluran dia tu. Okey dia punya part getah apa? Getah pula. Wire tu ke dalam um, pam air tadi. Ya dia di pam air tu akan uh, bergerak ataupun dia akan Uh, hidup seperti kehendak dalam timer. Contohnya kalau kita nak hidupkan pukul 8, timer tu on pukul 8, baru pam air tu berfungsi, sedut air dan dibawa ke uh, pipe sekunder, pipe tertia terus kepada akar pokok. Faham? Jadi itu adalah fungsi timer. Okey, tengok eh. Ha ni. Siapa tu? Baru masuk ke? Jap cikgu tengok ya, siapa? Ada yang baru masuk ke tadi? Tak ada kan? Okey sambung ya. Okey cikgu besarkan gambar. Ini pandangan luar tangki ya. Pandangan luar tangki. Dekat sini ada salur tadilah. Ha, ni ada dalam dia, ada, dalam dia ada pam air. Pam air ni dah sambung dengan timer lah. Dia punya wire tu sambung pada timer. Timer tu berada di luar. Okey ni siku 90 darjah ada dua supaya dia jadi uh, bentuk yang cantiklah a uh, bentuk yang sempurna L ya bentuk L okey kemudian di sini bagi nak cabang a uh, dia gunakan penyambung T uh, ini penyambungan tertia, yang ini penyambungan sekunder ya okey kemudian kita tengok pada lakaran uh, kita dah nak sampai ke penghujung lakaran ni um, kalau boleh sebenarnya dalam pelajaran ni nak minta awak cipta satu lakaran baru yang tak ada lagi dalam pelajaran ataupun yang tak ada lagi orang cipta. Jadi hasil idea awak nanti aa, mungkin akan menjadikan awak dapat tipi yang tinggi lah macam tu. Jadi sebelum tu, sebelum nak lakar tu, kena tahu dulu macam mana sistem mereka bentuk vertigasi ni yang kita nak belajar. Kita kena buat dua iaitu lakaran 2D. Semua orang tahu kan 2D. Kalau 2D maksudnya dia ada panjang dan lebar saja. Manakala 3D ni dia lebih aa, nampak jelas. Kita nampak dia punya panjang, lebar ya dan tinggi. Ada tiga ya, 3D. Ada panjang, lebar dan tinggi. Kalau 2D cuma ada panjang dan lebar saja. Yang ni cikgu dah terangkan masa topik lakaran yang lepas ya, bulan lepas. Jadi untuk uh, dua kaedah ni ada apa dalam kaedah fertigasi ni ada dua. Okey teknik penyusunannya. Uh, yang pertama sistem fertigasi jejari. Ha, ini jejari maksudnya ni sumber. Sumber tu apa tadi? Tangki kan? Ha, ah yeah. ya. Tangki lepas tu ada dia punya uh, apa nama? Penyambungan pipe tertia. Ha, ni. Kemudian ada bekas tanaman ataupun polybag. Ha, ni dia buat bertengkat. Sumber ni lah tangki. Dia buat tengkat atas, tengkat bawah. Boleh. Yang penting ada dia punya uh, pump. Kalau ada pump, uh, boleh guna tertingkat. Kalau tak gunakan pump ataupun pumpnya kuasa rendah, um, kita tak, digal tak digalakkan gunakan kaedah bertingkat-tingkat seperti inilah. Okey, kaedah penyusunan jejari. Cikgu nak fokus kepada sistem petigasi jejari. Maksudnya dia seperti jari kita, ha, sampai hujung ni berhenti, sampai hujung ni berhenti, sampai hujung ni berhenti. Tak kira lah berapa je jari, jari yang kita nak buat, tapi dia hanya menjadi satu-satu-satu saluran saja. Eh, daripada sumber tu, sumber, tapak tangan, dia pergi pada satu-satu-satu eh, seperti je jari, jari kita. Sebab itu namanya sistem vertikasi je jari. -jari. Okey, satu per satu. Satu ke atas, dia stop sini, dia akan pasang per stopper. Yang bawah, tingkat bawah pun sama. Ha, bergantunglah berapa tanaman yang kita nak buat. Berapa bekas tanaman kita nak letak. Contoh kat gambar ni, dia letak 2 kat tingkat atas, 3 di bahagian bawah. Okay. Ini lakaran bentuk 2, dua d Okay, ni gambaran dia. Ha, ni bentuk 3D. Untuk minggu ni awak belum lukis lagi benda ni ya. Belum lukis lagi yang bentuk 3D ni. 3D kita akan buat nanti lepas cuti. Lepas aa, minggu depan, minggu 26, minggu 27 nanti baru kita buat bentuk 3D. Jadi contohnya kalau bawah ni digunakan uh, 3 polybag seperti dalam gambar rajah ni. Maksudnya 3 polybag bahagian bawah. Okey lepas tu dia letak rak, atas ni dia letakkan 2, aa, 2 bekas tanaman. Ha, tak kira bekas tanaman juga ke, polybag juga ke ya. Dia labelkan. Ada siku sempur darjah di sini. Macam cikgu tunjukkan tadi tu, ada pipe poly, ada tangki, ya. Kemudian ada set penitis. Semuanya kena labelkan. Okey. Dan satu lagi, bila buat lakaran, kena tulis juga dia punya elemen dan prinsip. Okey, dekat sini elemennya, tujuh-tujuh elemen, kalau ada, tuliskan, ya. Ada rupa, bentuk, warna, ruang, saiz. Manakala dia punya uh, prinsipnya, mungkin ada yang pengulangan, keringkasannya pengulangan pada mana? Pada polybag. Maksudnya ada tiga polybag ada pengulangan di situ benda yang sama. Okey, nampak tak? Sebab itu dalam gambar rajah kita, lakaran kita kena ada elemen dan kena ada prinsip. Okey, ni contoh 3D ya. Ini kaedah kaedah aa, teknik penyusunan sistem fertigasi jejari. Okey, jari bentuk jari kita stop sini, bentuk jari kita stop sini. Itu contoh dia. Okey, yang kedua, yang kedua bentuk gegelang. Dia akan bertemu semula di sini. Dia bentuk bulatan lah, walaupun tak bukan bulatan, dia masih gunakan siku sempurna darjah. Okey susunan dia tu, tapi dia bersambung dia bertemu semula. Maknanya air tu tekanan dia akan jadi sama rata, ya? Okey cuba tengok dia susun macam mana. Ni tangki ni bekas tanaman. Okey dia susun seperti ini. Dua apa ke luar dal, uh, luar dalam, luar dalam. Jadi macam ruang tu dipenuhi dengan uh, betul lah. Uh, dia susun betul-betul seperti dalam gambar rajah ni. Ini namanya lakaran 2D. Okey lakaran 3D seperti ini. Ah uh, tengok gambar rajah dia yang 2D tu dengan 3D tu sama ya. Ah uh, cuba tengok gambar rajah dia. Uh, dua di dalam kan nampak bekas tanaman tu dua berada di dalam okey yang lain semua berada di luar tangki nutrien ini ada pipe, pipe poli ada siku okey ada set penitis ada polybag okey nampak ini bentuk 3D 3D ni ada panjang lebar dan tinggi jadi ha ini beza antara bentuk gegelang dengan bentuk jejari okey nampak gambaran dia pun nampak beza ya kalau jari tadi dia sampai hujung dia akan stop. Dia di hujung ni dia akan stop. Okey, itu saja tentang lakaran a 2D dengan lakaran 3D. Okey, untuk minggu depan cuti, jadi masa yang panjang sebab itu nota cikgu bagi pan, banyak ya. Nota yang cikgu bagi itu banyak untuk disiapkan dalam tempoh 2 minggu. Jadi dalam masa yang sama, okey kalau boleh cubalah buat buat lakaran yang boleh awak Uh, buatlah ha, yang boleh buat. Okey ni adalah bentuk dalam modul. Okey, cikgu akan bagi nota ni dalam grup nanti. Okey, lakaran 3D ni kena buat tapi buat dalam sketchbook. Di sini hanya buat bentuk 2D saja. Faham tak? Ya. Yeah. Jadi kat sini hanya buat bentuk 2D. Yang 3D ni kalau sempat buat buat, kalau tak sempat buat kita akan buat pada minggu akan datang ya. Yeah. Tak perlu buat banyak-banyak. Nanti awak stres nanti. Okey, jadi siapkan nota ni sampai muka surat 64. Ya, surat 64. Sebab apa? Dalam tajuk ni kan kita ada tugasan yang lebih uh, banyak lah. Lebih berat. Jadi cikgu tak nak terangkan dulu. Cuma cikgu harap minggu ni awak cuba siapkan um, apa yang cikgu terangkan daripada muka surat 50. Apa tadi? 50? Berapa kelas? Tujuh. Ah, lima tujuh ni sampai enam puluh tiga. Kemudian masukkan dalam Google Classroom ataupun hantar kepada WhatsApp cikgu. Okey, cikgu biasanya seminggu cikgu dah delete dah semua WhatsApp-WhatsApp cikgu dah delete. Jadi pastikan kalau boleh masuk dalam Classroom, masukkan dalam Classroom. Ya. Supaya nanti bahan tu ada dalam awak punya uh, Google Classroom lah. Okey. Setakat ni ada apa nak tanya tak? Cikgu nampak ada 10, ada 8 orang ya hari ni. Semua dah isi kehadiran belum? Yang mana baru masuk, isi kehadiran dulu. Yang mana belum isi tu, isi dulu ya. Okey, setakat ni ada soalan tak? Ada soalan nak tanya? Tak ada, Cikgu. Tak ada ya. Uh, Okey, sebenarnya yang lepas, Cikgu tutup dulu ya. Hmm. Yang lepas, uh, cikgu ada bagi ya hadiah pada siapa-siapa yang mencapai uh, dia punya classroom ataupun tugasan dia tu melebihi 50%. Ramai ya. Tapi untuk ujung tahun ni, cikgu harapkan uh, tugasan awak dapat diselesaikan dengan lebih baik. Sebab cikgu risau kalau tak ada perisai tahun, uh, dia akan nilai daripada tugasan awak sepanjang tahun. Tugasan tau ya, tugasan ni penting sebab ada pentaksiran Siapa-siapa yang belum siap, siapkan Okay, buka balik satu-satu sebab Untuk kelas awak cikgu dah mula daripada minggu kedua Betul? Minggu kedua tu dah ada semua tugasan, buka satu-satu Lengkapkan, ha, masukkan bahan-bahan yang belum, siap Okay, ada soalan setakat ni? Ada apa nak tanya tak? Tak ada cikgu Okey, tajuk hari ni agak panjang. Okey, panjang banyak kan? Banyak pengisian dia. Jadi, cikgu bagi tempo minggu ni dengan minggu depan untuk siapkan tugasan. Tak, tak perlu tergesa-gesa buat hari ni. Sebab lepas ni awak ada kelas yang lain, ya. Cikgu akan bagikan uh, jawapan modul tu dalam grup. Awak tinggal salin saja. Okey? Semua jelas ya? Jelas? Jelas.